Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan daripada sahabat kita Ananda Omar daripada Kajang, Selangor bertanyakan tentang pembedahan dada, pencucian hati baginda Rasulullah oleh malaikat. Dibedah dada, dicuci hati dengan menggunakan air zam-zam lagi. Yang kita fahami adalah bertujuan Allah menyucikan seluruh tubuh zahir dan batin baginda Rasulullah, Nabi junjungan besar kita. Itulah yang kita faham. Benar, semua yang fiqh sampaikan itu benar, tidak ada yang cacat cela, tidak ada yang kurang, melainkan benar belaka. Namun di samping syariat, di samping fikih, di samping fiqh, di samping kulit, ada isinya, ada hakikatnya, ada hakikotunnya, ada hakikinya, ada sejatinya. Sebiji buah ni tidak ada kulit saja, dia ada isi. Begitu juga ilmu syariat ada hakikat. Allah jadikan makhluk alam ini berpasang-pasangan. Begitu juga dengan ilmu, ada berpasang-pasangan. Ada rendah, ada tinggi, ada luar, ada dalam, ada kulit, ada isi, ada syariat, ada hakikat. Pengertian syariat benarlah, untuk menyuci mesti menggunakan air. Air yang paling afdal, air yang paling mujarab adalah air zam-zam. Maka disebut air zam-zam. Takkan nak cuci pakai api, takkan nak cuci pakai tanah, lumpur, selut. Mustahil nak cuci dengan arang, mesti cuci dengan air, apalagi air zam-zam. Pada tahap syariatnya benar. Lalu setelah kita meningkatkan lagi pengajian kita, meningkatkan lagi ilmu kita, meningkatkan lagi pengetahuan kita, lalu timbul pertanyaan dalam hati kita. Apakah Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyucikan sesuatu dengan menggunakan sesuatu? Apakah Allah nak menyucikan sesuatu dengan menggunakan sesuatu? Mengguna air lah, bedah dada lah, cuci lah. Apakah Allah tak reti, tak pandai untuk cuci sendiri dengan satu kata kun, cucilah? Apakah perlu dengan pisau, dengan operation, dengan operasi, dengan pembedahan, dengan pencucian air zam-zam, dengan pertolongan malaikat? Apa Allah tak reti nak cuci sendiri? Ini pertanyaannya. Allah Subhanahu Wa Taala ni kun, maka cucilah. Pertama. Yang kedua, untuk Allah menyucikan sesuatu, apakah perlu air? Apakah Allah perlu kepada air untuk cuci sesuatu? Tak cukup lagikah dengan ilmu Allah untuk menyucikan sesuatu sehingga menggunakan air?
Ada benda boleh dicuci dengan air. Ada benda tak boleh bersih sekalipun dicuci dengan air. Seumpama najis kita. Najis. Tahi umpamanya. Kita cuci pakai air. Cuci pakai air. Pakai air zam-zam. Apakah tahi kita boleh cuci? Najis tahi kita boleh bersih? Sekalipun pakai air zam-zam, air asid sekalipun boleh tak cuci? Artinya air belum tentu boleh menyucikan. Cuci kulit bolehlah pakai air. Kalau nak cuci najis, apakah darah kita boleh dicuci dengan air? Basuh darah dengan air. Ternyata tak boleh basuh darah dengan air, basuh najis dengan air. Cuci dengan air sekalipun air zam-zam hanya setakat kulit luar saja. Di dalam kulit. Artinya air itu hanya kiasan. Pembedahan itu hanya misalan. Misal. Contoh. Tauladan. Sebagai gambaran. Air ini bukan H2O. Bukan air pipe, air perigi, air telaga, bukan air zam-zam, bukan air hujan. Air bagi menggambarkan kebersihan. Air bagi menggambarkan kesucian, kemurnian. Air menggambarkan kesucian. Jadi kesucian ini tidak perlu dengan air telaga, tak perlu dengan air hujan, tak perlu dengan air perigi. Tengok orang bersolat, sebelum bersolat mengambil wuduk 5 kali sehari. Cuci, tetapi masih menipu, masih rasuah, masih pembohong, masih mengambil duit masjid. Sedangkan dicucinya dengan air. Tetapi jikalau kebersihan sekalipun tidak dicuci dengan hati, kalau kesucian tidak dicuci dengan air, tak pernah sentuh air sekalipun. Seumpama orang India, orang Cina, orang Kristian, orang Buddha, seumpamanya tak pernah menyentuh air sembahyang pun. Tetapi jujur orangnya, pemurah orangnya, bertimbang rasa orangnya, Masya Allah, berprihatin. Tolong menolong, tidak kira bangsa, tidak kira kaum. Tak pernah menipu, dengan jiran-jiran baik, Masya Allah. Sedangkan beliau tak pernah pun menyucikan diri dengan air sembahyang. Sebaliknya, orang yang menyucikan diri dengan air sembahyang 5 kali sehari, imam lagi, kadi lagi. Ada yang songlap duit, ada yang ambil duit masjid, ambil duit tabung haji, ambil duit zakat. Sedangkan cuci hari-hari dengan air. Jadi muslim-muslimat yang dirahmati Allah. Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyucikan tubuh, hati kita, jiwa kita, nurani kita, roh kita. Tidak semestinya dengan air paip, air hujan, air perigi, air sungai, air laut. Tidak semestinya dengan air. Air hanya gambaran. Pertama. Yang kedua, beliau bertanya, apakah sekali kita cuci,
Nak cuci lagi, nak cuci lagi, nak cuci lagi. Pertanyaan kedua. Kalau fikah, kita ambil air sembahyang, ambil air wuduk, tiba-tiba kita berkentut, ikut punggung, ikut lubang dubur, kita berkentut. Batal air sembahyang kita. Kita pergi lagi ke bilik air, cuci lagi tangan, cuci muka, cuci kepala sampai buku lali. Maka dikatakan kita berwuduk. Sedangkan kentut yang keluar daripada punggung kita, dubur kita, yang kotor itu, yang jijik itu, yang cemar itu, apakah kita bersih? Apakah kita cuci? Kentut lagi, pergi lagi bilik mandi, pergi ambil air sembahyang, ambil air wuduk, cuci tangan, cuci kaki. Sedangkan air wuduk tadi belum lagi kering di tangan. Kentut di punggung, cuci di tangan. Kentut di punggung, cuci di tangan. Inikah yang dikatakan bersih? Inikah yang dikatakan suci? Tangan kita ni belum kering lagi air sembahyang. Belum kotor, belum cemar. Tetapi bila kita kentut, kita pergi ambil air sembahyang lain. Bersih tempat yang dah cuci. Cuci tempat yang dah bersih. Tempat yang kotor, yang keluar kentut tu, adakah kita cuci? Kata wuduk ini mencuci zahir dan batin. Artinya di sini, kesucian ini dari segi hukum hakikat makrifat, kesucian hati ini tak perlu berulang-ulang. Penyucian hati. Kalau penyucian fikih, penyucian zahir, berkentut, pergilah ambil air sembahyang. Kentut lagi, pergilah ambil air sembahyang. Itu fikihnya. Itu fikahnya. Namun hakikat makrifat, berwuduk arti menyucikan zahir dan batin. Bagaimana menyucikan zahir dan batin? Iaitu dengan penyerahan anggota 7. Penyerahan sifat zahir batin kita kepada Allah. Kalau kita punya tangan, serah tangan kepada Allah. Bukan tangan aku, tangan Allah. Ampunyanya, pemiliknya. Bukan mata aku, mata Allah, pemiliknya. Ampunya mata aku, Allah Subhanahu Wa Taala. Anggota 7 aku daripada hujung rambut sampai ke hujung kaki milik Allah. Maka serahlah anggota kita kepada Allah. Maka sucilah kita. Apabila kita sekali berserah, apakah setiap kali, setiap jam, setiap malam, setiap hari, setiap bulan, setiap tahun kita kena serah? Seumpama kita berhutang. Ya, dengar sini baik-baik. Ini dari segi penyucian, dari segi penyerahan diri. Kita berhutang duit RM100, RM100. Kita bayar langsai, bayar tunai, bayar cash. Habislah hutang kita. 100 aku pinjam, aku bagi balik 100. Apakah besok bayar lagi 100? Lusa bayar lagi 100. Tulat bayar lagi 100. Cuba jawab. Kalau bersih zahir, ia kentut, ia pergi cucilah dengan air sembahyang. Mengambil wuduk itu fikihnya, syariatnya. Cuci zahirnya. Tapi untuk cuci zahir dan batin, tangan milik Allah. Apakah sekejap milik Allah, sekejap milik kita? Siang milik Allah, malam milik kita? Malam milik Allah, siang milik kita? Tengah hari milik Allah, maghrib milik kita? Sekejap serah, sekejap ambil, sekejap serah, sekejap ambil. Begitukah? Bayar hutang ni sekali je anak dia. Penyerahan ini sekali saja. Cukup. Tapi ingat, kita hutang, kita bayar. Jangan hutang lagi. Bayar lagi, hutang lagi, bayar lagi. Jangan berhutang. Sekali kita berhutang, kita bayar. Sudah.
Sekali kita serah kepada Allah, selamanya tangan kita milik Allah. Selagi kita serah kaki kepada Allah, selamanya kaki milik Allah. Takkanlah maghrib milik Allah, isyak milik kita, subuh milik Allah, zuhur milik kita. Nak kena serah setiap jam, setiap saat, setiap hari, setiap bulan, setiap tahun. Bukan begitu pengajian hakikat makrifat. Air wuduk ini arti air penyucian. Apa air penyucian? Air penyerahan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, zahir dan batin. Ini dikatakan wuduk. Penyerahan diri zahir dan batin kepada Allah. Itulah wuduk pada arti hakikatnya. Barulah bersih zahir dan batin. Seluruh diri kita ini, siapa punya? Apakah mak bapak kita punya? Apakah tok nenek kita punya? Apakah kita yang punya? Seurat bulu romo pun bukan kita punya. Masakan seluruh tubuh milik kita? Kalau seurat bulu romo pun bukan milik kita, apakah seluruh tubuh itu kepunyaan kita? Melainkan zahir dan batin milik Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kembalikanlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala hanya sekali seumur hidup. Dengan syarat jangan membatalkan air sembahyang. Dengan syarat jangan kamu lalai kepada Allah. Sekali kamu lalai kepada Allah, kamu kena ulang balik. Sekali kamu lalai, kamu kena ulang balik. Tetapi barang siapa mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, tidak mungkin Allah boleh kita lalaikan sekalipun kita koma, kita pengsan. Sekali kita mengenal Allah, tak mungkin kita lalai, tak mungkin kita lupa, tak mungkin kita alpa kepada Allah. Biarpun kita koma, biarpun kita pengsan, biarpun kita tidur, tetap kita milik Allah dan tetap kita ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu saja Nanda di atas pertanyaan itu. Allah tidak semestinya menggunakan air untuk mencuci. Itu fikihnya, itu kiasannya. Benar pada segi hukum fikahnya, benar pada cerita fikahnya. Pada kulitnya, isinya air bukan air zam-zam dalam telaga. Air penyerahan diri kepada Allah. Sucilah kita zahir dan batin. Dan yang kedua, apakah perlu hari-hari serah? Hari-hari serah. Serah sekali pun cukuplah. Dengan syarat kamu jangan sekali-kali melalaikan Allah. Itu saja Nanda, ini kasih sekalian. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.